I must say, Ultraman is one very talented guy. This politician wannabe created this song for his own leader's ke. Oi bangun yang lama mengelamun, duit kau aku. Semua dia sapu. You guys ni lupa diri sometimes kan? You lupa ke yang you guys pun ada banyak corruption cases? Hoi, hoi ya hoi, siapa sokong penyamu? Anwar Ibrahim sendiri pun bekas panduan kot. Hoi bangun yang lama mengelamun, duit kau aku, semua dia sapu. Lingkong Inc with underground sea tunnel Penang yang tak siap-siap. Inspector Staff, saya nak buat laporan. Negeri saya ada 2-3 tokan. Sini banyak ikan, mereka monopoli joran. Rakyat tak dapat memancing, mereka lapar dan bosan. Syed Saddiq, kes pecah mana sebanyak 1 juta plus. He had a scandal. He was in bed with a woman. Lagi-lagi, mana telefon anda? Keluarkan telefon anda. Inspector Sah, ini abad ke-21 tapi kenapa kita... Rafizi Ramli, remember? Rafizi bayar Rafizi? Mana telefon anda? Keluarkan telefon anda. Siapa sokong penyamun? Siapa sokong? Hoi bangun yang lama mengelamun. The minute PH took over the country, they changed the AG and dropped all PH leaders' cases. And cases yang tak sepatutnya disiasat, tak disiasat any longer. If you see BN ni bapak penyamun, korang apa? Atuk penyamun? Tengoklah cermin sebelum nak buat sesuatu. What a shame. Sakau, sakau, sakau. Semua dia sapu. Sakau, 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 sakau.